Mi la katao empat wan. Dari tip cing siam. Syuk ngan tak kol nak. Wah syuk ngan tak kerasor nak. Halo. Long balik ko la katao empat wan. Mi ngalak miss bye pi. Pin wan bayar. Tak kamu la kini cing siam te. Ngalap pencet seruar ke gejat dok hati ya, Pi. Hoi. Wan kam kuloi pat mo. Yuk lap wan kuloi sepit kami yau teh. Shisha. Wan adin yang pat mo. Wan lenti bin ang tu nakau nakau. Namal tat pi. Yuk yu iki para mal janam saliat eh. Hoi ta. Ibrahim suka try. Cincar. Nyalang ke baru badan lok tak. Abru nak lawan nak lawan. Sekedar sen bot eh. Mata soi dengan nyit. Sebelum pat cuyo ke tengah kecat dok ham nam no. Surah kecat dok ha. Kun kun ta. Kecat dok ha. Abru kedok ha dan tak terong. Kasih spesiali terakhir yang ada. Kentai sama Arsen tak kami tip sabahai. Biang belik bed. Kentot. Ali, darah super kan? Kayu melui kahat. Tusang sulan man. Tusen aku pelingnya benar tak? Kecak dok heram petuyo gak mat pelat. Ni to apsua, cikir ke? Siapa kamu ya cawan? Dengar rumah siapa? Nak miss bye pui. Ani, ngapro lah miss bye kena pui. Ni, cikgu akan duduk mai pui tu tunggu pipu nak mana ya teh? Tapi ya jadu kat mana? Kecik ya ngaya pui. Silak batam. Sisa? Okay. Kecik ya ngaya pui teh. Cuk bunga kuat cuk ketuka. Kecak dok ham ta tak seruai. Bunga empat cuyo teh. Pui lo bunga empat cuk ya jadu ya no cuk ya jadu pui. Tangan mut aku menui bu. Cang tiang ngaju susah liat orang bu. Pui lah donlok, adunai. Wan kensan ulok tengah dah kerai kalau kamu itu nempat. Pui lepas ngap saya kata, putih leh lah kat nol benai ramuan yung dah. Sekarang cuk pun hilang ah. Pula dari ibu wan yung tu pui, asal cuk island ni pui. Mu. Mungkin saya. Anu ni wan kamu saya ngat ngat don himar benai pui lah saya. Wei siang tip. Bukat si kilo si tayau tengah ah, benong ben tet paket temen tuan. Ni bunga kot ed kin. Kot ed kita terlong ni tu. Ahima ah ed tuan le. Oh, tau terai dan hiu terai. Syukur suli ay surprise macam pisa. Mentah kampun kami ay syukur suli ay pisa begini. I miss my home, my kentot, my kemei, my everything. Sebab apa kau nui? Sebab pelau no tip. Abu kau nui ngapentet nga? Kau nui sebab he kau no tip kau nui. Dan preman tip ayung. Dan berau terai. Kemenui tengam lak sani syukur. Cak ngatang arbenai. Lak dan selipar hek kemenui teh.
sulit snap tu nak kerpong. Terai kita baru buat terai. Nih, kena bang sih kita semua kecandok kapuis ini kenang sihat puisi ada. Nih si bona. Tunggu usir begini lah, sengau. Amsir deh. Malah, nanti kalau aja terai pun. Ngabaru itu, salah. Imak tuh banget ya, manis bu. Ngate laku ya sama pui. Pidin. Kata tengah dari itu ya, imai itu nusia. Siang tengah bat pui itu nong sudah habda ya. Keren om bat minta. Ngate ya, pui. Amat banyak siang nong ikin tembulong. Masih susah leh untuk ulok pui tujuan pak nasi. Dak uwan tu utep ki. Ini belum nyom genta. Malah ya don tu imat. Ani ki yakin bo yang ate. Kumnoi be ji. Sembla cengai hi. Wi-Fi te. Asyuk pur connection be ji. Atu di hi bula cangacan hi. Kumnoi tu. Ada bin krat no siapa. Mlong syur. Oh. Sudah siap. Tuk biang, sama kemacan. Ini share, tukar notif ya lah. Kau ucuk pun syuk tak imat teman syuk hirat. Ayo, ya, minta. Jangan dalik ya. Keren di mehimu, mamu. Isu imelit ngat. Anroi hokin, gitu. Sisa, om. Sidut, ndir tak sisa di sidut. Roy hop ye pur. Oi bai fui. La arte yo kleme kan lu te. Fui le su pa oi be te nga no. Tu lo ku tu or ne fu. U ti u le mnang. An ne ne. No le lo. U sne u sin tur ne. Ni sa u te man tak ti u ne. Ni ta te. Dapat nyau umui leri rau tiu te. Um leri rau tiu te ni. Ane. Masuk sentur aduk kat nortip. Asyak. Share kilaka yang ngantas ngui. Ani ni ni. Ting sisa lah ada i om mu. Buit utamaan te. Aben tapoi tengah lakdi bengkur bing. Kam om te. Susyak tat kai haki berau. Share syuk seh. Budan hiu nung record ha kendong seh. Share. Mat ben syong slim kan isi hati. Kali itu nut banyan nga buka. Dikena hi. Cuba slim syuk lah kok oi palat. Ngatur kong palat kesentur pui nin oi. Nga sungkum no tu pui. Tadi ibi slim hi. Tengkam om kendit. Tiu tengah, sudah ringai, kau berusih sengui. Tiu tengah, syayungkur, don caka syura hong no ba. Tiap depan yungkur betip dang don caka nak don syuk. Hidon, ngadon kau. Tak ayam tak. Kau kin, tak ham kalau. Kin, tak kin. Gam lah pecelam syur. Lawan beliau tu pun ingat lawan beliau pimpiat bud. Lawan beliau? Ha'u. Patang lain jauh kata emang. Ha'u bud. Minta nung oi lah kaya. Tangguh. Da oi mamak dek. Kanang selam tu bukan jelek syuk kumnor tip. Ngam tip syuk. Yo, ada pun di mai. Nonton cakap syuk dah ya kak. Hey mai, anu nak si yung mau? Tip kena kalau tip kelak lek kemudian tip ngamu itu itu syuk. Oh mai, nanti yang madan berat teh dah biar polong. Oh, tak. Hai yung belum nonton cakap, hai yung lok belum nonton cakap. Lek noh ya noh tip.
Selang-selap man di no malah kakor man tang lacin ka tension convention tang but ton na di kiar mlang pun pawai kumur urang ba bu klang bukit kayung kasem man lik pai la kuk pai kayung man lik pai no Kan seru. Ini ngalak tak. Beli piklem bakun di kuan. Ngatan kecai ai balut tempat lo pisir. Menet wak wis tiga puluh sak ha. Star pisang cukun teh ha. Bubun kamat tadi. Bang beli bijak bijak stay bahal dua bulatnya sudah stay. Ini ikhpal. Ada kerula stay ke? Ah, day. Nee, ibu security na. One up ifui dah mete amet. Kui lambat. Long security aita lo. Oh, suong. Ikhpal. Alena do pilih kui lengam nang ti nang diam sura. Masih perkat petang ya kui. Ngabar. Stay bunga sabar. Kenau hi tang bubun kampalat. Eh lah tat. Dah, nang terkam nak pui ngan nang songkai ngai ini noi. Ni nang sit nang suan. Au ta. Dah. Ani. Di ikpa mana tu bu mara amnia. Kang bu ndeh ratai. Kalau mong ai ai rata yang amnia ba. Ni so tak kelak kuno ta. Cuma nak tisu nak sepan. Ayah mana kau minta? Ikpa, kpa, ikpa. Ini tip tip siu tip diuai tip tu semua buan. Oh, teman mak di bengkur tang kikur cemdah. Ebit original. Ikpa. Hoi. Tuh. Nih, kerhatang belum kam don kam, kam don pat, tayar spare, tu, lelak kali. Lego. Nih esok tak kelak dah, long pressure oxygen apun tak semui. Long hi. Ngamuk aku pasur kita itu. Kat bunga ongai kau ngubin. Nih. Ini so terkong terendang. Cuma liat di umsya. Nih. Ini misal lo letak kaya yang. Cuma kau ikhpa. Kepa. Oi. Wan benar nak umi ngasih ni semua terkong terendang kan, semua laye. Terkong. Cuta lagi bisilin se, tangkam Tak di bisilin sih, tangkam